Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Kepada anda yang baru sampai dalam channel ini, saya Ashraf Almil. And dalam channel ini, saya banyak menceritakan tentang hobi-hobi, tentang review dan macam-macam lagi lah. Jadi yang baru sampai dekat channel ini, saya ucapkan selamat datang. And jangan lupa tekan subscribe, like dengan share all my video jika anda berminat. Okay, untuk korang punya pengetahuan, saya sebenarnya banyak buat review yang orang panggil tag review sebelum ni. Tapi saya dah stop sekejap disebabkan tak ada budget and kita pun tak ada keperluan untuk beli gadget lah. Jadi ini adalah gadget seterusnya. Sebelum ni saya pernah review Sony WH berapa tah, saya tak ingat. Headphone lah, Sony headphone. And view dia memang mencanak lah, dalam RM20,000 macam tu dalam masa setahun. Tahun ke dua tahun, tak silap saya, dalam RM20,000 lah sekarang. So kalau korang nak tengok, korang boleh check out to my channel. Korang boleh scroll sikit ataupun korang search je terus Sony headphone, okay. Saya ada review tentang benda tu lah. Saya sebenarnya baru beli kamera guys. So nak tak nak memang kita kena beli memory card reader. Sebab kan saya punya laptop tak ada memory card reader. Kita perlukan memory card reader untuk kita pakai. Kita cucuk terus direct ke laptop dan transfer footage lah. Dalam ni lah. Saya tak buka lagi disebabkan kita nak memanggil unboxing ataupun unpacking lah daripada Ugreen. Daripada Ugreen, okay. Kita nak buka dulu, unbox dulu apa ada dalam ni and macam mana packaging dia, adakah dia berfungsi dengan baik, semua kita akan tengok lepas ni, okay. Jadi jom kita pergi unbox and kita tengok macam mana kotak dia, okay. Okay guys, so ini adalah orang panggil dia punya parcel dia. Cantik kan, comel je sebabkan benda tu pun kecil. Kat sini dia tulis fragile semua and ada gambar budak kecil kat sini lah kalau korang nampak. Belakang ni je saya punya information, so biar je lah. Alright, jadi kita akan buka . Okay guys, so ini adalah brand daripada Ugreen, iaitu card reader. Dia multifunction, iaitu dia boleh masukkan macam-macam jenis card lah. SD card, lepas tu micro SD card dan macam-macam lagi yang kita boleh masukkan, ya. Okay, kalau korang perasan, ini adalah depan dia. Bentuk dia ataupun rupa produk tu sendiri ada tulis sini. And then atas ni dia tulis Ugreen ataupun dia punya brand dia. And bawah adalah USB 3.0 multifunction card reader. So ini adalah nama produk dia. Okay, tepi tak ada apa-apa. Tepi lagi tak ada apa, belakang tak ada apa, atas pun tak ada apa dan belakang dia. Okay, belakang dia biasanya memang akan letak specification. So kalau korang nampak sini, USB 3.0 multifunction card reader and then dia ada tulis specification dia and saya tak perlulah nak baca satu-satu. And bawah ni just dia punya manufacturer dan bagailah. Kat sini pun ada dia punya barcode dia, okay. Jadi ini adalah original daripada Ugreen dan saya tahu Ugreen ni memang trusted lah untuk kita beli dan kita gunalah. Jadi jom, tak mengelengahkan masa lagi, kita nak cabut ni. Belum tu saya tak ada pisau, so tak apa. Dia dah seal elok je ni. Memang nice. Cabut dia punya ni. And then kita akan buka dalam dia, okay. Cantik lah guys. Ni adalah dia punya memory card reader, okay. Alright, untuk dalam kotak dia, dia ada bagi satu ni dalam bekas ataupun tempat yang disediakan macam cantik je ni. Nak bagi tak adalah berterabur dalam kotak ni kan. So nice. And then dia ada bagi kat sini keychain holder. Kiranya benda ni dia sangkutkan dekat kita punya SD card reader ni. Sangkutkan pakai yang keychain ni. Lepas tu boleh sangkut dekat keychain ataupun boleh sangkut kat lanyard ataupun boleh sangkut kat semua tempat lah. Alright, so tak adalah dia hilang sebab benda ni kecil kan. Jadi lepas tu kita juga ada kat sini buku manual dia. Buku manual dia macam-macam kat sini, how it works semua tu korang boleh baca kalau korang beli. Dalam bahasa yang banyak lah, kat sini ada English, kat sini ada Dutch and macam-macam lagi. Jadi kalau korang beli, korang boleh baca. Ada bahasa Sepanyol pun ada kat. Korang nak beli, kalau korang tak faham bahasa Inggeris, korang faham bahasa Sepanyol, korang boleh beli guys. Kat sini boleh letak tepi dulu and ni pun boleh letak tepi dulu. Kita nak tengok dia punya produk guys. Okay, saya buka dulu. Okay, ini adalah card reader yang kita beli daripada Shopee. Kalau korang berminat, korang boleh tekan dekat bawah. Dekat description saya ada letak email link. Saya suka design dia guys. Kalau korang perasan kat sini, dia ada macam tulisan Ugreen kat sini ataupun dia punya nama brand dia sendiri. And agak minimalistik tau. Tulisan dia agak metallic sikit and dia punya body dia body made guys. Binaan dia binaan body made. And kat sini ada tempat untuk sangkut letak yang kita punya keychain holder tadi. Ini
Lepas tu dekat bahagian sini kita boleh letak kad kita. Ha, ni kad besar, ni kad kecil ataupun SD card. Dan ni micro SD card lah, tak silap saya. So itulah dia. And then kita boleh buka kat sini. Dia ada penutup untuk USB dia, USB 3.0. Ha, ni adalah kita punya connection untuk kita letak kat kita punya laptop lah sebenarnya cerita. So lepas ni saya akan tunjuk macam mana saya buat and adakah dia functioning well ataupun dia tak functioning well lah. Itu je lah untuk kita punya unboxing and kita punya review dia punya luaran kepada card reader ni lah. Okay guys, so actually benda ni memang senang gila baik nak guna. Korang just plug and play je. Haa, korang cabut dia punya penutup ni kan. Cabut dulu. Lepas tu masukkan SD card macam ni. Pastikan dekat atas. And then kita masukkan dekat USB. Cumanya kekurangan dia saya tak suka sebab yang ni, ini adalah saya punya extension tau. Extension kita dengan cooler pad saya. So cooler pad ni dia macam ni tau. Dia ada tepi ke tepi yang tu. So tak boleh nak pakai elok lah. Jadi saya kena cabut lah webcam saya. So saya terpaksa cabut and then letak sebab dia macam dia macam kacau kat sini tau. So, tapi tak apa sebab kita pun bukan nak letak setiasa. So just kejap je nak letak. And then kita akan masukkan dalam ni. Okay, okay dah masukkan. And then dia akan detect kat sini. Nampak tu? Haa, dia akan detect. Kira dia dah detect lah. So saya tak boleh pakai mouse sebab kan saya dah cabut mouse saya juga. Ini kita keluarkan dulu. Kita buka file. Okay, dia akan terus ada dekat USB drive ni. And then kita buka ke private. Ni gambar, DCIM ni gambar. So ni private, ni ada dalam saya punya kamera lah. Saya tak pasti mana satu, kita buka saja dulu. Okay, sekejap tak ada ni. So kita buka satu. Clip, okay. Alright, so ni clip. And then kita akan view. Bagi large lah. Okay, so ni dia video saya yang sebelum ni. Saya akan edit yang ni. Lepas tu kita akan post lah dekat ni YouTube. Inilah dia kita punya video. And kita akan post kat YouTube. Lepas tu saya akan transfer macam biasa lah. Just copy and paste ataupun kita just drag and drop macam tu je. So kita punya card reader ni memang functioning well lah setakat ni. Alhamdulillah, and kita boleh gunalah. Alright. Okay guys, so kita dah settle lah review daripada Ugreen ni, Ugreen card reader ni. Bagus guys, saya dah try functioning well and harga dia pun saya tak pasti sebenarnya harga untuk card reader ni berapa. Tapi ni brand daripada Ugreen, so saya rasa macam trusted lah kan. Maybe trusted lah kot. So harga dia dalam bawah RM20 guys. Bawah RM20, dalam RM19. Kalau korang rasa mahal, korang boleh komen. Kalau korang rasa murah pun, korang boleh komen juga. Sebab saya nak tahu berapa harga yang usually orang jual lah card reader ni. Dia functioning well and dia boleh guna semua. Saya rasa okey lah untuk saya beli and worth it lah. Sebab dengan brand Ugreen, maybe okey untuk kita pakai. And dia macam brand yang kira agak terkenal juga. Dengan charger dia, tak silap saya, charger dia semua tu. So dia authorized brand lah. Apa pandangan korang tentang Ugreen card reader ni, korang boleh tulis kat komen. And kalau korang dah beli, korang boleh bagi tahu juga review korang tentang Ugreen card reader ni dekat bawah. Ataupun korang boleh compare dengan card reader yang lain dengan harga yang berpatutan ataupun maybe lagi functioning well lah daripada Ugreen ni. Jadi korang boleh komen saja kat bawah. Jangan lupa tekan like, share and subscribe saya punya channel. InsyaAllah bagilah juga manfaat kepada orang lain. Kisahlah sesiapa sama ada video maker ke ataupun orang biasa, even student yang nak gunakan card reader untuk dia punya kamera lah. Contoh macam nak guna kamera and then dia nak transfer dia punya footage ke dalam laptop kan, dia boleh pakai benda ni. Itu je lah untuk video kita kali ni. Thank you guys sebab tengok dari awal sampai habis review kali ni. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan bye.